Điểm đưa đi, đã khuyệt quật. Ok. Một số đồ gì bị lị thương Điểm muốn đưa đi. không? Đi bên này dùng nữa. À phương cơ, dùng mưa, phương này. Phải chơi vấn gì, phải chơi vấn gì. Phải chơi vấn gì. Phải chơi vấn gì. No mega no play. Gue apa aku pakai di kiri pro. Tu lah penting kan. Di kiri pro pun boleh tu. Ya. Yeah. Apa? Dua, tiga, ten. Lama ni. Nipu bodoh ni. Dah mati dah. Mission accomplished. Mid ada. Nhờ phải cứ đấy về phải chân tao mới bỏ cứ biết nó một cái số gần hết đi xem hả biết nó một cái số gần ra độc. Pernah aku pun ambil bodoh tu. Tak kena bodoh ni. Mission accomplished. Sedap kan? No. Tak. Untuk aku HKM lagi sedap lah. Tolong lah. Wey! Nipu babi! Cuk yang tu. Nipu diri. Laptop TV. Dekat TV terang kau. Di laptop. TV, TV, TV. Sana, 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 sana tadi. Kedek kanan, kedek kanan. Kedek kanan. Eh, hey, ai. Tempest metang situ dia. Ya Allah, dia rakyat sana. Tank berdiri, banget. Bila. Aku ada kamera, waduh. Mission accomplished. Lah bodoh. Kau ni. Mana? Tiga mati. Tak ada lima om tak sekarang. Eh Kim mak. Luar. Uyuh. Pedih sel. Tak ada. Tak ada. Tak tahu. Tak tahu ada satu. Ini ada dua dekat.
Dia makan kalau ikut. Satu lagi eh. Bukan hal eh. Pakai bom tu. Mati ya? Tak ada buki. Tok. Apa peti ni? Dah. Jauh ya tu. Eh, magazine tu tak tambah kan? Kau tambah apa? Dua kan? Apa? Magazine extension tu. Haa. Kau tambah dua kan? Tak ada pun. 35. Itu tu. No, justo. Pedih, babi. Apa? Macam mana bodoh? Di mana? Tak tahu. Kau mati ke? Apa dia gila benda tu? Gila. Ini apa? 37 benda ni. Ada. Apa dia tu jumpa? Okey lah, pakai benda tu. Benda tu. Babi belakang dia. Malas aku nak main. Ha? Malas. Hei, orang dia dah pandai. Gila tak nak nasi gunting.
Sial tu kan. Bawah. Tembak lah. Double kill. Fire in the hole. Mission accomplished. Kita lu. Kita lu. Kereta tu. Patah satu benda ni kata wakil. Nak kau lah. Ni yang kau beli. Permanent. Masa apa dia? Entah. Apa tu dulu tadi? Haa, tu lah. Pro ya aku. Kau yang dua. Headshot. Yang ada tadi. Ha. Mesti ada satu. Mereka dah set nak. Eh, ada. Pedih babi dia pakai silencer pula ni. Stop ni. Dua ekor. Satu dekat tepi pintu. Dia keluar ni. Di. Stop ni. Eh, bawah. Rumah dia, bawah rumah dia. Datang. Nikit dulu. Habis dia. Yen! Dia pakai selesa. Eh, tanah. Tengkau. Dia wolfang. Adam. Take that one off on top here. Lupa dah sapu. A bomb has been planted. Babi kau kan pedih tu. Pedih ke? Gila. Dia tolong dia ni. Dia tahu.
Pedih huduri. Budak tu 16, 13 kill aku banyak kali. Mission accomplished. 16, 13 ke? Tu budak aku pistol only. Tapi dia pedih aku. Bangang tu. Mana tak pedih? Budak sama kau pedih? Oh bodoh. Nampak? Nampak tak? 17, 13. Dia bunuh kita je bodoh ni. Tak lah tu. Ish. Tolong bodoh. Tolong bodoh ni. Ish. Kau kita. Excellent. Aku lu bongok. Ya dah. Mission accomplished. Babi betul. Pedih kan? Kan? Yang kita pedih. Bangang. Kita mati. Bodoh apa? Mission accomplished. Sudah keluar. Nak kau. Faham, faham, faham. Ada dua kan. Oh, stop dong. Bidik. Haa, ah, tak belakang. Dah turun lah. Bidik bodoh kau punya. Oh. Ilut lambat. Mission accomplished. Lock and load. Mission accomplished. Take no prisoners. Tak. Headshot.
Eh, sial ni. Tanggi. Lebih beri. Stop dia. Tenang, tenang, tenang. Tenang, tenang. Satu dah dapat top. Eh, bawah, bawah, bawah. Membawah, membawah. Membawah. Big lady. Tenang. Eh, top dia satu. Di, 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 di. Mati lah. Oh. Satu, tadi kan Didi ya? Sebarang. Tadi? Tak lah. Tank. Tank. Takut tu. Kirit tu. Masa kau? Aku pilih lah macam ni. Kan? Dengan aku tu tadi. A bomb has been planted. Satu dia mati juga. Oh, betul. Haa, ada gana ni. Kan? Bodoh. Ah, iya, dah rosak.